Memang cukup menyeramkan. Okey, di sini ada kiriman yang saya terima, datangnya daripada Encik Abdillah. Kata Abdillah, apa khabar KC? Khabar baik. Saya bekas penduduk kawasan Tua Payoh. Dan pengalaman yang saya ingin ceritakan ini berlaku di salah satu blok. Saya tak akan sebut nombor bloknya. Dan kawasan mana Tua Payoh anda fikirkan sendirilah. Dan KC pernah satu ketika dahulu, ketika benda ini berlaku, katanya banyak budak-budak telah pun diculik dan dibawa pulang ke rumah yang dimaksudkan ini. Dan setelah si penjenayah itu diberkas, dipenjarakan, kemudian dihukum mati, blok dan rumah khususnya unit blok ... ini kosong, tidak ada penghuninya. Rumah saya KC, rumah di bahagian bawah. Bukan bawah, atas rumah tu bukan betul-betul di bahagian bawah, tapi di tingkat bawah. Dan saya dengar banyak benda-benda berlaku. Antaranya ada jiran-jiran yang betul-betul tinggal bawah rumah tersebut. Dengar bunyi tapak kaki, orang hentak kaki, walhal rumah tu kosong. Ada juga jiran-jiran yang tak berani nak lalu depan rumah tu. Malah mereka jalan jauh sedikit, kerana bila mereka lalu, mereka kadang-kala boleh lihat ataupun katanya di sini kelihatan orang seolah-olah buka tingkap dan tengok dari dalam rumah. Walhal rumah itu tak ada orang. Antaranya juga ada yang dengar bunyi budak minta tolong. Ada yang juga mengatakan ada gangguan-gangguan yang lain seperti perempuan terpekik, menangis dan sebagainya. Jadi kata teman kita berikut ini, saya tak dapat rasakan gangguan itu semua sebab rumah saya tingkat bawah. Sampailah satu hari saya beranikan diri. Saya rasa sekitar pukul 11 malam. Saya baru balik kerja. Entah macam mana saya pergi ke lift, naik lift tingkat atas. Bila sampai tingkat atas, saya keluar dari lift. Saya pun naik tangga untuk pergi ke rumah tersebut. Mula-mula berani ke si. Bila saya berdiri depan rumah tu, dah meremang bulu rumah. Kemudian tak sedap hati, tak apalah. Saya baru pusing nak tinggalkan rumah tu. Saya dengar orang buka tingkap. Kemudian saya nampak ada tangan orang dari dalam rumah tersebut. Seolah-olah tangannya saya nampak kuku panjang. Saya lari lintang pukang gisi. Tadi naik lift, saya turun tangga macam kena kejar dengan anjing. Sampai bawah tercungap-cungap nafas ketakutan dan kepenatan. Isteri tanya kenapa, saya tak tahu nak cakap apa. Takut nanti kena marah dengan isteri. Saya buat bodoh, saya kata tak adalah, tadi kena kejar dengan anjing. Kemudian isteri ketawakan saya. Itulah pengalaman saya. Terima kasih dan juga selamat tengah malam.